Terdapat 11 kes positif COVID-19 dikesan di Semenanjung Malaysia berpunca daripada individu yang kembali dari Sabah pada Sabtu. Jumlah itu lebih tinggi daripada 10 kes yang dikesan positif COVID-19 setelah kembali dari Sabah pada 20 hingga 25 September lalu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan peningkatan kes dan kluster COVID-19 di Sabah masih berterusan dan 4 daerah telah dikenal pasti sebagai zon merah. Menerusi kenyataan media pada Sabtu, Dr. Nur Hisham memberitahu wilayah Persekutuan Kuala Lumpur mencatatkan 3 kes positif. Ketiga-tiganya melibatkan warga negara Malaysia yang baru pulang dari Sabah. Negeri Sembilan dan Terengganu pula merekodkan 2 kes, manakala Selangor, Pahang, Melaka dan Johor masing-masing merekodkan 1 kes berkaitan individu yang baru pulang dari Sabah.